sekejap. Okey. Uh, jadi okey, kamu nak jawab dalam meter saat negatif satu pun boleh. Sentimeter saat negatif satu pun boleh. Tapi cikgu prefer formula fizik apa-apa gunalah unit SI supaya kamu tak careless untuk formula-formula yang lain. Eh. Uh, okey, next soalan B. Okey, berapakah frekuensi gelombang pembiasan? Okey, frekuensi gelombang pembiasan. Ha, berapa frekuensi dia? Oh, cikgu tu tadi cikgu tak ajar ya. Eh? Okey, kejap eh. Tadi yang dalam gelombang pembiasan Eh, mana? Okey, kamu buatlah sikit jadual. Eh, hmm, mana? Okey, fenomena ni fenomena ni fenomena buatlah sikit dua macam ni ni fenomena fenomena apa ni yang kita belajar hari ni fenomena ah ha, fenomena apa respon fenomena apa ni hai last week kita belajar pantulan hari ni kita belajar apa pembiasan yeah fenomena pembiasan so ni fenomena pembiasan So dalam pembiasan gelombang kita nak tengok kuantiti apa yang berubah Kuantiti apa yang tak berubah okey? So kuantiti yang tak berubah Dengan kuantiti Kuantiti yang yang berubah okey? tengok formula V sama dengan F lambda ni. Ha, ni fenomena apa? Fenomena. Ni adalah formula gelombang. okey? Dalam formula gelombang ni, kuantiti apa yang berubah? Ha, dalam pembiasan, apa yang berubah? Adakah laju dia berubah dalam pembiasan? Ha? Ya atau tak? Ya. Ya, laju dia berubah dalam pembiasan. Sebab tu lah tadi kan laju gelombang bertambah, ada yang laju, laju gelombang yang berkurang. So laju gelombangnya berubah, okay? So laju berubah. Okay yang ni panjang gelombang berubah tak? Rubah. Rubah. Ya, panjang gelombang. Oh, oh Tuhan, kenapa ni? Ah, panjang gelombang. Panjang gelombang. Kenapa ni? Kenapa dia hilang eh? Okey, panjang gelombang pun berubah eh. Ast panjang gelombang. Okey panjang gelombang pun berubah. Bila kalau laju dia bertambah kan panjang gelombang dia bertambah. Laju gelombang berkurang, panjang gelombang pun berkurang. So diikut kan eh? sebab dihubungannya berkadar langsung. Jadi laju berubah, panjang gelombang pun berubah. Okey, lagi apa lagi yang berubah? Ah arah. Arah okey. Arah perambatan gelombang kan. Arah perambatan gelombang pun berubah. Okey. Yang tak berubah apa? Ha. Ya, yeah, yang tak berubah frekuensi. Okey. Ha, kawasan dalam ke kawasan cetek ke, ha, frekuensi dia sama je. So inilah pembiasan eh. Yang pantulan, kalau pantulan apa? Pantulan lain. Pantulan tu tengok pantulan. Pantulan apa yang kalau pantulan okay, dalam pantulan, pantulan gelombang, Dalam pantulan semua tak berubah eh. Sekejap. Setiap, setiap kali cikgu tulis kan Dihilang Pelik lah kenapa ni. Hai, the virus ke apa ni. Okey dalam pantulan semua tak berubah eh. Laju tak berubah okey. Panjang gelombang je tak berubah. Frekuensi tak berubah. Yang berubah apa? Ah, ha, dalam pantulan. Ya ha? yeah, dalam pantulan arah sahaja yang berubah okey. Ha, yang lain ni semua tak berubah. Tapi dalam pembiasan yang berubah laju dengan panjang gelombang yang tak berubah je frekuensi frekuensi dia tak berubah maintain sama so kamu boleh jawab soalan ni tu lah soalan mana dah hilang tiba hilang lah cikgu punya ni alamak ah ha, okay. so boleh jawab ni berapakah frekuensi gelombang pembiasan kamu tahu kah frekuensi dia tak berubah so berapa frekuensi dia 8 ya frekuensi dia 8 8 Hz eh ah kalau lah di kawasan air dalam ni gelombang ni gelombang 7 ni dia punya frekuensi dia 8 Hz jadi gelombang pembiasan pun frekuensi dia pun 8 8 Hz juga Okay. next boleh tak kita hitung laju gelombang pembiasan boleh boleh go oh. Kita pakai formula ni kan V sama dengan F lambda So frekuensi dia 8 Hz Dia bagi ke panjang gelombang Dia tak bagi kan Ada tak dia bagi Tak Dia tak bagi tapi sebenarnya dia dah bagi jawapan dah dalam tu Cuba cari jawapannya apa 11 Ah, ha, so Dia dah bagi dah Dia dah bagi dah laju gelombang Uh, pembiasaan ni 11 cm/saat negatif 1. So tu dah laju dia okey. 11.0 cm/saat negatif 1. Okey, next. Uh, jika sudut tuju gelombang air di sempadan ialah 45 darjah, berapakah sudut pembiasan di kawasan air cetek? Okey, maksud dia Okey, maksud dia apa? Maksud dia okey kejap eh Indeks pembiasan ni dia ada formula dia, okey indeks pembiasan dia ada formula dia formula dia adalah sin i bahagi dengan sin r ah ha, ni formula nak kira indeks pembiasan i tu apa i tu adalah sudut tujuh. dalam english dia panggil incident ah ha, incident sebab tu lah dia ambil simbol i incident tujuh. Yang R ni R tu adalah sudut pem, Pembiasan okay, Dalam English kita panggil apa pembiasan? R R tu apa? V V frag Okay V frag Sebab tu dah ambil sibuk R Boleh? Faham ke? Yeah. Okay Boleh. So, ni ni okey ni cikgu buat gelombang sinar 7 Okay, dia punya garis normal Okey mana garis normal dia Okey kalau ni sempadan dia Pemukaan dia So garis normal dia mestilah Besar Benjam Betul tak Ha macam tu Okey jadi Yang ni sinar 7 Sinar 7 So sinar 7 dia kata apa Sudut 7 dia 45 darjah. Tak mana nak lukis Nak buat sudut 7 dia Okey mana sudut 7 dia Yang ini ke yang ni ha, A ke B Ha respon Sudut tuju yang mana? E. A ke Ya, yeah, B. Okay, B. Dia mesti sebelah dengan garis normal. Okay, jadi sudut tuju kat sini 45 darjah. Okay, ni 45 darjah. Eh? Ha. Okay, kemudian daripada uh, ni 97 tuju, kemudian dia akan dibiaskan. Okay, dibiaskan mendekati ke menjauhi ni? Dalam ke cetek? Dalam apa dalam? Dalam kurang, kurang tumpat. tumpat. Ha, dalam kurang tumpat, cetik cetik lebih tumpat. So sepatutnya gelombang tu akan dibiaskan mendekati ke menjauhi ni? Mendekati. Ya, yeah, mendekati. So dia mendekati garis normal. Ha, ni mendekati. Okey, jadi ni lah sudut biasan dia. Sebelah garis normalnya sudut biasan. Ha. Kita tak tahu kan eh, berapa sudut biasan. Buatlah Al simbol al Tak tahu sudut biasan dia. So kamu kena cari dia punya sudut biasan. Sudut tujuh tahu kan? Indeks pembiasan tahu tak berapa indeks pembiasan dia? Tak tahu. Ni ha dia bagi ni 1.45. Oh. Okay. So boleh kira lah. Jadi indeks pembiasan 1.45. Ha tengok di hang. Okay. okay lepas tu sudut tujuh dia sin. Sin berapa tu? Sin 45. Bahagi dengan sin r tak tahu kan eh? sudut biasa ni mi tak tahu ah ha, sin r tak tahu so boleh tak cari r boleh boleh ha. boleh ah ha, cuba kira so nak dapat sin r maksudnya apa tu sin r sama dengan sin 45 bahagi dengan 1.45 ah ha, macam tu ah ha, kiralah pakai kalkulator sin 45 berapa sin 45 0.7071 bahagi dengan 1.45 apa apa Dapatlah 0.9 Ah ha, jap sin 45 bahagi 1.45 Ah ha, dapat 0.49 kan Okey kamu dapat pada ni Okey dapatlah 0.49 Okay, 0.49. So, sin A sama dengan 0.49. Cikgu nak A saja nak sudut je je. So, nak buat apa? Tekan? Ah, tekan shift. shift sign kan? Ah, yes. Ah, tekan, Aa, tekan. Aa, ni. Maksudnya kamu tekan shift. Mana shift? Mana shift? ya, tekan shift. Lepas tu tekan sign. Lepas tu tekan 0.49. Enter. Ha, apa jawapan dia? 29.19 ah, ha, Eh, 29.19 Sekejap, shift sign 0.49 Oh, kenapa cikgu dah saya kena ambil jawapan full, tak boleh potong Jadi 0.49 Oh, okay, kejap eh Ha. Uh -huh. Ah tak apalah nanti jawapan dia ada Wah, boleh diterima. Okey tak apa cikgu buat dia je, je. Shift sign 0.49. Okey kalau macam cikgu dia dapat jawapan dia 29.34. Alamak hilang. 29 hmm hilang lagi. Okey eh. Dapat senggah eh. Okey eh. 29.34 darjah. Ha ah, ni sudut A dia. Okey. So kamu dapat dalam range 29 point something-something pun betul lah Macam tadi kawan, -kawan kamu dapat berapa tadi? Si? 29 point? 19 Ah ha, 19 darjah pun boleh okay. Macam ni boleh, macam ni pun boleh ha. Tak kisahlah janji, janji dia masih dalam dalam range yang diterima okay. So inilah sudut biasa dia okay. 29 point ah uh, something-something okay. Faham? Faham um. Okay, habis dah kelas. So, esok pagi cikgu buat lagi kelas. Oh, cikgu nak bagi homework lah. Esok pagi kita bincang. Nanti cikgu forward lah kat group. Okay, tu saja. Bye-bye. Terima kasih, cikgu. Okay. Terima kasih, cikgu. Okay. Terima kasih, cikgu.